Morning. Saya nak plan ke Vietnam. Berapa waktu tinggal? Okay guys, honestly, I was being sponsored by that place. Tapi Anju sebenarnya tak suggest korang pergi situ. Sebab kerja dia kasar lah. Kerja dia kasar. Jajah sayang. Bukan jajah tu eh. Kerja dia kasar. Jajah jumbo. Kak, you ahli akram ke? Akram tu apa sayang? Apa tu? Agama tu. Bukan akram, arkam. Beli mana nasi lah? Ni kawan I jual. Eh, korang tak rasa ke RM3.5 murah sangat? Telur kasih separuh macam ni. Nasi banyak macam ni. I think it's too cheap. I think boleh jual RM4.5. And sedap gila babi. Sedap gila. Kenapa? Kenapa kerja dia kasar? Okay, Sarah, the thing is, Anju sebab tu Anju tak tag tempat tu. Tapi sebab Anju kena post sebab kerja Anju. Tapi kalau korang sedap, Anju tak tag. So bila Anju dah habiskan kerja Anju, nanti Anju nak delete video tu. Because okay, for me, I tak recommend sebab kerja dia kasar. Kerja dia kasar. So Anju takut kalau followers Anju pergi nanti ada yang komplain. Oh ni Anju yang review apa-apa. So tak nak. Kerja dia kasar. I don't think you should. Thank you Siti Amira. Thank you. So aku macam, so tapi korang kenalah faham kenapa Anju post video tu. Sebab yelah, orang tu dah bayar aku untuk pergi situ apa semua kan. Murahnya nasi lemak tu kan. Kasar macam mana? Okay contoh, the total. Okay contoh kan, tengok dia cabut kau punya muka yang dekat pundek itu macam construction punya selitip dia letak kat muka aku. Hanjing betul. Anju nanti dia faham. Anju bila nak datang Terengganu? Hi Shazfitri, Sakira. Okay, okay macam ni. Okay dia macam ni. Okay kalau korang buat pergi buat hidung ni atau jumpa doktor-doktor macam ni, doktor-doktor ni ada kasta dia tau. Bukan kat Thailand sayang, kat Vietnam. Okay, korang nak dengar tak cerita? Thank you sayang Vina kasih kita gift. Korang nak dengar tak cerita ni ke? Kalau korang tak nak tak apa. Tapi Anju just nak share lah pasal benda ni. Orang Vietnam memang kerja tengok kasar ya. Ada orang tanya, kau kan ajak. Kalau orang order kat kau boleh tak? Order direct boleh, harga lain tu ke direct. Kalau beli dekat Mesa RM3.5. Okay, so anyway, hidung jambu. Tak kisahlah hidung jambu ke kangaroo ke apa ke, tak apalah. Okay, so macam ni. Ceritanya, doktor tu mula juga nak buat hidung. So aku pun akhir candid lah dengan doktor tu. Kata boleh tak dapat free. Aku pun buatlah cerita aku ni celebrity top dekat Malaysia. Paparazzi datang kejar aku dengan handphone. Anju, Anju, Anju tolong. Aku mati tak dapat gambar dengan kau. Aku pun buatlah cerita macam tu. Doktor tu pun percaya. Kasihlah aku free. Sponsorlah aku. Bayarlah aku dekat situ, bayar apa semua. Aku buatlah cerita. Aku kata, I'm so famous doctor here. I walk, people all take picture me. They run, they all picture paparazzi, all chase me. Dia pun percaya. Lepas tu dia pun kasihlah aku free. Lepas tu plus dia bayar aku lagi untuk ke situ. Itulah yang ramai orang kata, eh tak percayalah juga kena sponsor. Tak percayalah, tak percayalah. Dek, aku ni bukanlah bangsat sangat, dek. Akak ni tak adalah bangsat sangat. Memanglah aku bukan terhebat, terlawar. Tapi aku ni bukan bangsat, okay. So, lepas tu okay, sampai situ okay. So Anju nak cerita kat korang, doktor ni dia ada macam level-level of doctor tau. Dia ada macam prestige. Okay contoh, kalau nak buat hidung kat teki tu, itu memang okay sabar, mahal ke tak, langkah, we will get there. Okay, so kalau contoh lah macam kat level-level teki tu, itu sampai mampus kau celebrity Kim Kardashian. Mungkin macam Kim Kardashian tu dia sponsor. Sebab apa? Diorang dah ada nama, sangat-sangat prestige. Okay, yang tu nak dapat sponsor sangat susah. Tapi setakat aku ni level-level aku ni level-level Thailand, Vietnam dia lah mampu lagi. InsyaAllah kita doakan aku lagi famous kan? Mana tahu boleh sampai kat teki. Amin. Okay. So lepas tu, yang macam doktor macam ni, okay, kau kena faham. Kalau dekat Turki, diorang charge RM30,000 nak buat hidung. Kalau kat Vietnam, nak buat hidung $3,000. $3,000 berapa dek? Dalam $9,800 kot. Kalau dalam $10,000 lah. $10,000. Okay. $10,000. Okay. Thank you Suyangka. Okay, tak ada. Okay, so dalam $10,000 macam tu. Okay, so tapi aku tak suka doktor ni. Okay, plus minus $11,000. Okay, so anyway, doktor ni dia nak buat duit macam mana tau. Anju ni cerita habis-habis sini lah eh. Habis-habis sini kau jangan pula rekod pergi bagi tahu doktor tu. Tapi lantak lah kalau kau nak bagi tahu pun, memang cerita betul pun. Okay, so bila dah tengah buat hidung ni, okay, Bius tak mahal. Kalau tak silap aku, satu kali inject tu $500. Cost dia $500. Kalau tak silap lah, I'm sorry kalau salah. Tapi Bius itu mahal. Okay, so doktor tu apa dia buat? Kau tahu tak, Bius tu instead of kalau kau pergi doktor prestige, dia akan Bius kau dua kali. Bila kau bangun, Bius balik, tidur balik kan. Hanjing lah hanat tu. Bius aku sekali je, nasib baik aku buat hidung. Masa aku bangun tak adalah sakit, tapi macam tak selesa lah. Tak selesa. Okay, so aku minta dia bius. Dia tolak tempis tangan aku apa semua.
Lepas tu kau tahu tak, yang yang kau tahu macam aku kenal perempuan Indon tu. Okey, dia dekat sebelah tengah tak boleh post action. Tengah geruni dia pun terbangun. Dia menjerit-jerit sakit nak mampus. Dia kata tambah bius, tambah bius. Kau tahu tak aku pernah terbangun time buat live post action tu sakit macam nak mati. Tapi doktor kasih aku bius balik. Tengah gerudi macam tu. Dia hidup tengah terasa. Budak tu menangis. Help! Help! Bius! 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 Menangis-nangis dia jerit-jerit macam tu. Kau tahu tak? Lepas tu dalam bius tu. Dalam tengah tu. Gerudi dia macam tu. Nak transfer ke muka dia. Tak bius. Dia menangis-nangis dia. Lepas tu aku. Lepas tu kan. Diorang boleh gelak celaka betul. Ingat gerudi kayu. Ya, tengah gerudi. Itu yang tu benci doktor tu. Tak ada macam benci. Tapi aku sakit hati dengan doktor tu. Macam tak profesional. Sebab apa? Maknanya dia nak jimat kos dari situ. Kau faham tak? Okay, patutnya kalau dia buat okay, 500 bius tu kos dah 1,000. So kira macam dia nak jimat kos dia, dia kasih kau bius satu kali je. Kau gila sebab aku buat hidup. Nasib baik yang masa okay dah bangun tu, aku dah tak sakit sangat. Cuma tak selesa lah. Sebelah ni tengah gerudi dia punya peha ni, boleh tak bius? Gila ke apa? Sebab tu I nak share dengan korang. Sebab tu I tak tag dia. I tak tag dia. Kat akhirat lagi sakit. Tag okay. Berikan tepukan kepada Mr. BJ. Ustaz dah masuk untuk ingatkan kita. Ya, ya Abang BJ. Ha? Aku tak tahulah nama kau kenapa Abang BJ. Abang blojok ke apa. Okay. Kat akhirat memang lagi sakit. Semua orang tahu. Terima kasih. Berikan tepukan. Yeay. Ya, kita orang semua tahu. Terima kasih untuk jadi ustaz kita pagi ni. Untuk mengingatkan kita. Yeay. Okay, terima kasih. Terima kasih. Okay. Okay, so lepas tu. Okay. Yeay. Tak, kita kena dek. Ada ustaz-ustaz macam ni. Sebab apa? Kadang asyik-asyik Abang Sado nak try kita je. Ada ustaz masuk nak ingat-ingatkan kita. Akhirat tu makin dekat. Apa? Bagus-bagus. Kita kena ambil secara positif dek. Kadang ada juga abang-abang. Ada juga abang-abang ustaz nak masuk. Ingat-ingatkan aku. Maknanya dia care pasal aku. Kau nampak? Ustaz pun tengok juga aku yang seksi. Ustaz tengok aku yang seksi ni. Abang yang kuat iman ingat akhirat tengok aku yang seksi ni. Nampak? Laku lagi aku dari kalangan golongan orang beriman. Okay. Lepas tu. Okay. So, anyway. Lepas tu kan kau tahu tak? Okay, hari tu dia nak buat jahit ni kan? Lepas tu dia dah jahit, dia nak potong plaster ni. Kau tahu dia tepi-tepi tangan aku. Lepas tu dia ambil boleh tercocok muka aku dengan bibi aku tu. Aku tolak dia, aku bangun, what the fuck you do my face properly lah, what the fuck you damn. Lepas tu sana dia orang yang kasar tolak tangan semua. Kena kat aku memang aku maki lah, kata pundek lah. Aku tahu lah kau kasi aku free, kau bayar aku, tapi janganlah lahanat kan. Lepas tu aku maki dia. Lepas tu kena pula perempuan Ino, macam tu perempuan Ino tu nangis satu hari dek. Lepas tu dia kata biadab kau doktornya, aku enggak mau datang lagi ke sini, aku enggak mau lagi, biadab. Lepas tu oh ya Allah, hai Pontianak seksi, aku tahu. Ceng. Okey. Aku ketiak pun aku belum cukup lagi hitam. Ha? Alifu. So lepas tu korang tahu tak? Lepas tu itulah yang aku macam tak rasa. Anju macam okey, lepas experience Anju tu kan, Anju rasa macam dia nak duit aja doktor tu. Tak, dia tak nak duit aku. Sponsor aku tak payah bayar, dia yang bayar aku ke situ. Anju sembang dengan orang komen lah. Mata tengok. Okay. Sorry Shaziro. Sebab Anju tengah berbual dengan kawan Anju. Sebab cerita. Okay. So anyway, total cost berapa? I didn't pay for it because it was fully sponsored. But kalau hidung $3,000. Gerudi peha tu apa Anju? Tak tahu. Okay. Liposuction peha. So liposuction peha, dia akan masuk macam dalam batang macam tu. Okay. Contoh macam Anju pernah liposuction. Okay. Contoh kat tangan kan. Okay. So macam ada batang panjang macam ni. Bukan batang lain. Engkau jangan tak senonoh. Batang lain tu jolok tempat lain. Okay. Batang macam ni. Macam saiz macam ni. Okay. Jolok dia tebuk lubang masuk kat dalam ni. Lepas tu sedut semua lemak. Benda tu kalau tak ada bius sakit no. Tercecet no. Kau berat 3 kali no. Macam tu. Faham tak? So macam tu lah. Okay. Sakit. Dah boleh mention ke dah? Dah dia. Aku macam ikut kaku kan. Aku nak baham semua nasi tu. Tapi aku dah lah, aku dah lama tak makan nasi. Aku tak boleh. Hari ni je last. Punya lah sedap dia. Aku macam masakan kau aku. Okay. Lepas tu kan, first step kena ada duit. Tak apa dek, kalau kau tak duit pun kau pergi cari lelaki kaya yang tak guna. Tapi jangan sombong lelaki orang. Masalah dengan perempuan Melayu dia. Bukan $300 dek. $3,000. $100 duit Malaysia. Okay macam ni. $1,000 5,000 ringgit Malaysia.
RM4,000 Malaysia lah. RM4,000 Malaysia. Kalau Google kira. Ah, kira. Tak boleh tambah nasi. Cincang sang klinik dari Korea bagus. Masih bagus. Harga pun bagus. Dia tengoklah, tengoklah kasta-kasta aku ni tak sampai-sampai Korea lagi. Orang Korea tak adalah kenal aku. Kalau setakat orang dekat Vietnam, Thailand tu kenal aku nak sponsorkan kau ni. Anju je kau bukan Kim Kardashian, coy. Ah, kan. Lepas Anju marah, dia cakap apa? Dia diam lah, tahu pun. Anju selalu lalu pasal Vietnam klinik. Banyak account dia orang ni TikTok, tapi tengok cantik. Okay, dia macam ni. Macam Anju cakap, Anju tak berani. Okay, memang sebab Anju dah disponsor, dia pergi dekat situ, dia bayar Anju untuk promote. Anju tak tahu. So bila Anju dah lalui benda tu, tapi aku dah dibayar, nak tak nak aku kena buat kerja. Tapi dari side dia orang, tapi yang Anju, okay, nak cakap pasal kerja hidung dia, yes, Anju puas hati. Ya, yeah. Kerja hidung dia, yes, Anju puas hati. Anju tak ada cakap dia fake ke, dia scam ke, tak. Dari kerja segi hidung bagus, Anju puas hati. Anju tak puas hati dari cara dia layan customer. Okay, sebab aku tak berani dek. Nanti kan kalau kau introduce kat orang, mungkin aku kena kat aku. Okay, kalau kena dekat customer aku percaya dia boleh buat hidup customer aku. Followers aku cantik, tak ada masalah. Cumanya kalau dia layan kasar macam tu, kadang orang Malaysia kita manalah kan. Aku pula kena viral, tak nak aku. Memang pandai diorang buat. Anju bersin sakit ke tak? Belum try lagi. Kejap lagi aku geli-geli kau lupa bontok aku. Hacur, tak tahu lagi. Belum try lagi, aku belum bersin lagi sehari tu. Okay, aku pengerti nak bersin cakap dia. So banyak customer kau, diorang diorang nak cepat. Ya, diorang nak cepat. Kau tahu, dia paksa-paksa cepat. Babi macam ayam makan sembelih, seko-seko macam tu. Okay, again macam tu cakap. Dia buat kerja bagus kerja dia. Okay, kira tak adalah sampai standard macam teki kan. Kita sedari lah, kalau kau nak standard macam teki tu, kau bayarlah harga teki. Kan, kalau kau nak macam Russia punya, kau bayar harga Russia. Tapi ini kita tengah cakap pasal standard medium. Okay, kalau standard bawah tu macam beautician apa semua, ni doktor yang medium. Lepas tu ada kasta tinggi lagi dekat Russia, dekat teki. Okay, so kita tengah cerita medium. Medium level . Kita sedari, kita tengah cakap medium level. Service after treatment was bad, right? No, service after dia bukan. Dia macam kasar. Dia cepat lepas tu so kasar. But the work is good. I'm not going to deny, I'm not going to take credit. But it's just that kasar. Lepas tu kawan Anju memang cakap orang Vietnam ni memang kasar. Dia orang kata orang Vietnam ni kasar. Aku tak tahulah kat Malaysia tak ada orang macam tu pula. Faham tak? Buat customer service tapi Vietnam jual baju pun kasar. Kasar. Dalam video nampak dia terletak muka, video pun terkejut. Kasar betul. Ya, yeah. So Anju sebab tu Anju tak berani nak review kat korang. Cuma Anju harap korang faham, Anju menjalankan kerja sahaja untuk posting tu. Sebab tapi aku tak tag. Aku sengaja aku tak tag. Kan. So lepas tu aku kata nanti cakapkan customer. Dah hati aku yelah. So macam like I said, kerja baik tapi treatment dia kasar. So I takut kalau followers Anju pergi situ terkejut, kaget, entar aku diviralkan makpiku. Aku lagi ibu tunggal mencari rezeki buat anak aku mengaji sekolah agama dong. Gitu. Macam itulah. Side effect apa Anju? Tak tahulah. Alia nanti kalau apa-apa jadi baru aku buat live lagi. Side effect dia lawalah. Tapi tak tahulah untuk masa jangka panjang apa-apa kita buat betul ada side effect betul tak kan. Kalau kita menyondol laki orang pun ada effect betul tak. Pernah tak terfikir kalau kau sondol laki orang ada effect? Itu orang tak fikir kan banyak. Janji sodap. Tapi ada tak terfikir effect? Nanti bergaduh kan, bini orang tu kena viral, bercerai-berai, tak ada kan. Bak sondol laki orang tak pernah orang nak tanya effect. Time hidup orang nak tanya je effect macam tu . Okay, so lepas tu sonok korang pagi-pagi nak order nasi lemak, boleh dapatkan kontak kawan Anju. Macam nak letak kontak lah, sebut je lah. DM tak apa, Anju screenshot nak Ayu punya ni. Nanti Mira, nanti Anju DM. Macam mana Anju nak ambil wuduk? Ambil je lah macam biasa. Ambil je lah macam. No, the thing is, kau ada tattoo ke, kau ada implant ke, kau ada apa ke, dia macam ni. Sama ada kau nak tak nak solat je,
Kau faham tak? Itu antara kau dengan Tuhan. Janganlah pasal kau buat hidup, oh Tuhan kata tak sah, so aku tak nak, aku tak nak solat lah. Gamble je lah, solat je lah. Kau Tuhan ke? Kau tahu, oh confirm, oh sebab dalam Quran kata, contoh ada eyelashes ni, tak terima, okey lah aku tak nak solat lah. So mana lagi teruk? Kalau kau tak solat terus ke, ataupun kau gamble je? Tak apa, kau tetap solat. Who knows? Kau Tuhan ke? Kau apa, solat kau tak terima, tak apa, at least Tuhan nampak. Okey lah, tak kisahlah. Walaupun kita cakap ni tak sah, tapi dia tetap ada effort dia, dia tetap ada effort juga untuk nak solat, daripada tak solat langsung. Kan? Berapa lama sembuh hidung tu? 2 minggu. Ha. Dok buat KI? Tak ada actually. Anju ingat nak buat KI. Anju ingat nak buat KI. Lepas aku dah kena macam tu, dah kasar aku terus dia, tercancel KI aku. Tak nak lah dia, aku takut lah dia. Buta pula. Kan buta tak, aku tak rasa lah buta, tapi kan aku views tu habis ke? Saya tak, okay, sebab masa tu views aku dah habis. Aku takut dia buat KI aku hidup-hidup tak kasi views. Mampus aku. Kan, tak topak views. Ha, tak topak views. Tak nak aku. Muka kalau dah buruk, kalau dah operate lah banyak mana pun tetap buruk. Salah. Aku kenal ramai orang buruk lepas operate lawa. Kau pergi tengok dekat China-China Vietnam tu, berapa ramai perempuan buruk jadi lawa. Tapi dia tengoklah, tengoklah, bukannya semua orang pandai. Dia kena pandai tau. Dia tak boleh overdo, dia boleh cari. Dia macam ni je dek. Dia bukan operate dah buruk ke tak. Dia perempuan ni, kau ada duit ke tak ada? Tak ada perempuan buruk. Kau ada ni ke tak ada je? Itu je. Tak ada perempuan buruk pun boleh lawa sebab ada ni. Engkau, kalau kau lelaki handsome yang tak ada duit, kalau aku buruk, gemuk, pendek, hitam, aku tahu kau duit kau pun datanglah mencecek kat aku. Tak payahlah. Dah lah lelaki zaman sekarang banyak biar awak hidup. Kan? Akan sanggup buat apa saja demi such a best nasi, such a best baju. Dah tak ada duit, dah biar awak hidup, nak pula pakai branded. Berangan. Faham? Tak payahlah. Dedek, sikitlah nasi lagi. Sikit je dek. Sikit daripada sikit. Nampak habis kan? Tak tahu itu. Banyak sangat dek. Okey, dah. Makan tu. Tak apa, buat rasa-rasa je. Kan? Berapa harga buat hidung tu? Guna tulang telinga. Itulah dia. Guna tulang kat belakang ni lah. Aku tak tahulah apa tulang dia. Aku entah. Aku ingat, aku rasa dia curi otak aku sikit. Sebab aku bingai sikit ni. Sebab dia ambil kat belakang ni kan. Mana tahu dek, kau tahu tak kat Amerika ada satu doktor ni. Kan dia buat surgery muka apa-apa semua. Dapat tahu, kau tahu tak dia buat sedikit apa? Dah 250 patient dia curi ginjal. Orang kena views tak sedar pula tu. Rupanya doktor tu kerja dia curi ginjal. So pesakit dia kadang ada. Lepas tu adalah kadang yang lepas 2 tahun pergi check apa, ginjal hilang sebelah. Kau rasa kau dah kena bius, kau balik, kau pergi nak buat hidung, balik ginjal sebelah hilang. Silaka betul. Kau kan tahu pun kalau ginjal kau hilang. Cedek lah. Yelah. Nak tengok kesan buat muka yang nampak tetap buruk dengan perangai buruk. Contohnya Rosmah Kero. Dia macam ni Apple. Sebab kesilapan ni Anju pun pernah buat. Sebab apa? Kita pergi dekat beautician. Silapnya orang, ramai yang Anju kan selalu cakap, jangan pergi beautician. Sebab bila kau buat filler kat muka, diorang tipu. Diorang cakap hyaluronic acid. Bukan. Diorang guna collagen. Collagen akan sengit muka kau lepas 5 tahun, lepas 10 tahun. That is why kalau korang ada duit, pergi doktor. Jangan pergi beautician. Anju sakit tak buat hidung? Tak adalah, cuma tak selesa tu. Patient tak sedar ke masa kenjar dia ambil? Dah letak putus ni. Tak sedar. Bro, this is so good. Dah balik, berapa kos dalam $3,000? Tapi Anju tak bayar, sponsor. Mak tak ada duit, nak. Mak kan janda. Mak kan janda. Kau ingat aku ni apa? Aku dah duduk kampung, belayar. Mana ada duit nak buat hidung? Kau gila. Diorang sponsor, diorang bayar. Lepas tu tiket kapal terbang aku, Sylvia Secret bos aku yang bayar. Korang tahulah, siapa yang kenal Anju, korang kenal lah. Korang tengok lah hidup aku simple, bawa kereta buruk. Hari-hari pergi pasar, buat jus aku dengan kawan aku ni makan. Aku bukan jenis nak post aku ada BMW, pergi shopping mall, tayang beli handbag mahal-mahal. Itu bukan aku, sorry. So kau ingat, I am the last person nak guna duit sendiri untuk pergi Vietnam untuk nak buat hidung. Tolong lah, korang pun tahu aku jenis hidup macam mana. Very low key, very mindful, very demure, very kedekut. Duit mak untuk makanan saja.
Oh, contohnya Manju cakap tu yang Rosmah Mansur yang bina anjing tu buat muka silat. Yes. Sama macam Manju buat sebab Apple, Apple donate. Sebab dulu zaman-zaman macam dulu banyak beautician buat situ. So kita orang semua sebab apa? Zaman-zaman dulu Apple, doktor-doktor buat muka ni mahal. Dulu masa buat tetek, maaf Anju cakap, dulu masa zaman Anju muda, okey, buat tetek masa Anju 20 tahun adik. Kat Malaysia nak buat tetek RM40,000, RM38,000. Ah, zaman-zaman masa kita muda. So orang ni pergi dekat beautician-beautician ni lagi murah. Sekarang ni, zaman korang ni, sekarang zaman sekarang ni, sebab dah banyak sangat kompetitor. Kalau contoh pergi dekat Dr. Jalil Jidul dekat pantai ke kat mana, sekarang nak buat tetek RM70,000, RM80,000 je. Harga dah betul-betul turun. Lepas tu sekarang dah berleluasa. Zaman Rosmah, zaman, tak payah cakap zaman Rosmah lah, zaman aku dulu semua mahal. Nak buat hidung RM30,000, buat tetek RM30,000, buat ni RM30,000. Sebab tu kita orang pergi beautician-beautician ni dulu. Tapi kita tak tahu consequences-nya. Sebab masa muda, beautician dia tak ada. Okey Jo, okey. Ambil lah, kau ingat dulu review aku dah sengit-sengit macam tu. Ah, pasal collagen lah kena tipu dengan beautician. Sebab tu korang jangan kena tipu dengan beautician. Kumpul duit sikit pergi kat doktor. Kira zaman korang sekarang ni, kira dah sangat buntung. Sebab doktor yang bertauliah pun dah turun ke harga. Sebab apa? Sangat-sangat banyak competition. Ha. $3,000 USD duit Malaysia berapa? Dalam $11,000 kot. Around there kot. Nah, sebelum ni Anju pernah buat atau this is the first time? Buat apa sayang? Buat apa sayang? Jangan bongkak, ingat akhirat sama. Betul, kita sama sangat jangan bongkak. Berikan tepukan kepada Red Semut. Ingat tu guys, jangan bongkak, ingat akhirat sama. Betul. Itu kau tak perlu bagi tahu. Itu hari-hari kita solat, Al-Quran pun ada bagi tahu hari-hari. Semua kawasan, semua mak bapak kita pun bagi tahu kita tu hari-hari. Tetapi sebab awak seorang Muslim yang sangat bagus dan masuk I punya TikTok ni untuk mengingatkan, so satu tepukan diberikan kepada anda Red Semut. Terima kasih. Nak bawa saya pergi masjid sekali tak? I don't think so. Exactly. Alright, so please be mindful, be demure, be cutesy. If you want to come talk to me like this, please come, bring me to the masjid, pakaikan tudung, imamkan aku. Tapi kau tak nak buat kan? Sebab kau hanya datang sini nak cakap untuk very action, very loud, very belagak. Ha. Tapi tak nak pun datang untuk membimbing, untuk mengajar, bawa saya pakai tudung, pergi masjid. Tak ada. Hanya cakap, hanya ngomong, hanya tunjuk bagus. Faham tak? Ha. Salam. Kalau dekat Malaysia ni mana doktor yang okay sis? That's the thing. Okay, Malaysia. Hi guys. Okay, kalau kat Malaysia tu boleh buat kat Datuk Dr. Jalil Jidun. Kau ni boleh Google dia, boleh jumpa. Okay. Tapi okay, the thing is, kenapa? You can get cheaper in Thailand, which just as good. That's why people go to Thailand. Assalamualaikum Anju. Kalau kita nak buat whitening booster, Kak Anju, ustazah yang ajar anak akak mengaji tu kawan saya, Kak Su. Kan cute, she's so pretty. Martin sayang sangat kat dia. And because of ustazah ni, anak aku solat tak tinggal, tau tak? Okay, nak kurus macam Anju juga. Aduh, tak yalah dek. Ayah Anju cakap aku bila tengok, ayah aku menangis. Kau tahu bapak aku kalau aku menangis, dia takut gila. Dia takut aku akan mati, tak bangun ke apa ke. Bapak aku menangis, dia kata dia sampai terberak, tercigit. Sebab nervous ha. Kesian bapak aku, sayang dia. Ke muka Rosmah Mansur buat pakai duit rakyat tak? Aku pun tak tahulah. Aku rasa aku kena DM dia, aku kena tanya dia. Mana tahu tu tunggu biar aku jadi best friend dia, aku selidik, aku bagi tahu kau. Aku pun ada juga try DM dia, aku nak tanya kau dah. Kau kenapa dengan muka kau kan? Tapi yelah macam mungkin aku tanya terlampau kasar, so dia tak nak reply DM aku lagi. Tunggu nanti aku try tanya cara baik. Aku try to use another approach lah. Bila aku dah tahu info tu, aku bagi tahu kau, jangan risau. Aku akan share dekat TikTok live. So anyway, Kak Anju nak tanya, kena any of the best doctor? Alah, laju sangat lah. Wait. Untuk loose skin surgery. Boleh. My Gorgeous Clinic. You pergi search My Gorgeous Clinic. Sebab Anju pergi dekat situ buat lipo Anju. My Gorgeous Clinic, boleh cari dekat apps ataupun dekat, okay? Can just go find that. Thank you Hana.
Sekarang sakit tak hidung tu? Tak sakit sayang. Berapa lama nak recovery hidung tu? 2 weeks. Thank you Irina. Thank you Irene 87 for giving me the gift. Thank you so much. Moga Allah sentiasa murahkan rezeki anda. Thank you Nana. Okay. So anyway, nak remove breast kat mana yang okay? Allah, laju sangat. Thank you Atika. Thank you. Laju sangat. Anju cuba ulas sikit pasal founder yang buat badan pasal claim produk sendiri tu. Kejap Shakirul. At the comments are so fast. Irene, Humaira, Sally, thank you so much. Ikhil, Isha, Zeti, Sarah. Okay, Michelle, I buat. Michelle, okay, this is so fast. Okay, I have to borak pasal siapa. Aku pun tak tahu lah sekarang ni buat pasal siapa ni. Aku pun dah lost track dah. Dosa paling besar ubah ciptaan Allah. Betul. Tapi dosa paling besar juga antara yang satu untuk lelaki lah kan. Tengok porno, onani, maksiat. Tapi lelaki tu buat kan? Kan? Masalahnya lelaki ni dia pandai nak tegur perempuan. Kau curang kat bini kau. Lepas tu kau kutuk bini kau kat orang lain. Demi kau nak dapat cipap kat luar. Bini ai kat rumah tak jaga ai. Dia tak masak. Dia kencing manis. Atas kursi roda dah berapa lama tak layan ai. Padahal bini kau hidup kat rumah tu elok. Yang tanggung kau biar hidup. Itu kau tak fikir dosa. Faham? Bini ai pukul ai, dia ambil kereta ai, dia kikih ai. Padahal kau bawa bini kau punya kereta, dia tanggung kau, Hanat. Kau curang kat bini kau, kau tak fikir dosa. Fikir nak sedap. Kau buntingkan anak orang kau lari, kau tak fikir dosa. Kau main dating apps. Kau main, kau dah, ni lagi satu. Kau dah kahwin, ada Tinder. Berapa banyak laki orang kita nampak kat Tinder? Kau dah kahwin. Yang kau jijik yang kau tahu apa? Dah kahwin. Grinder. Kat Grinder. Jadi cipap tu. Kat Grinder tu untuk laki lah, laki. Menggubur. Jups ni. Main jups. Omi. Lepas tu main game apa tu? Game ada dua orang kawan aku dengar ada bercerai pasal apa? Main apa tu? Yang game-game tu kan boleh cakap-cakap. Boleh dia. PUBG. Boleh pula pergi berdating dengan betina kat PUBG tu. Bini dah kan, kau dah lah pemalas berawat hidup. Main PUBG. Boleh pula cari betina dekat PUBG tu. Hanat, bukannya kau nak tolong bini kau masak ke jaga anak, tak ada. Main PUBG? Nasi lagi. Dah cukup lah. Aku makan banyak gila. Kat situ aku rasa aku dah naik 4 kg dah. Aku kena. Bagi lagi Anju. Bagi. Tengah bagi. So, anyway, thank you for the gift. Thank you so much, you guys. That's so kind. Ada pantang larang tak lepas Rhino? Ulat sampah, ya Allah. Janganlah. Nama kau pun letak ulat sampah. Kalau aku pun tak ada mood. Letaklah. Gergasi. Bertenaga. Besar dan mantap. Panjang dan sedap. Kau letaklah nama kau centuk kena. Ketik aku pun dah hitam. Aku kena cukur sikit lah. Lepas tu kena whitening sikit lah. Lantak lah. Ketik aku hitam aku boleh dapat juga laki kaya. Mampus lah. Kisah. Laki kaya tak heran lah kau punya ketik hitam. Ada doktor nak sponsor kan ketik aku. Aku cakap dengan kau. Laki tak heran lah. Jubur kau kerak ke. Ketik aku hitam. Kalau dah sayang, sayang lah. Take it from me. Okay. Ketik aku hitam. Gigi aku berterabur. Aku still dapat jantan kaya macam tu je. Because they don't give a fuck bro. I'm telling you. They don't give a fuck. So kau tak payah nak insecure dengan diri kau. Kau ni, tapi kau usaha lah. Okay, kalau ni hitam kerak tu lain lah. Kalau kau ketiak kau hitam, bukan ni kau jalan macam ni. Hi. It's not like you're walking like that. Who the fuck cares, right? Who the fuck cares? Be you. The benda paling penting is you be confident. Asalkan hati kau ikhlas, hati kau bersih, hati kau ikhlas, insyaAllah good things will come to you. Faham tak? Kau setakat muka kau putih, licin, ketiak kau putih, hati kau hitam pun tak guna. Faham tak? Do you understand? Okay? I've seen ugly bitches get good guys, bro. I've seen ugly bitches getting good, nice guys. Because you know why? They're bad bitch, ugly as hell. But they really have a good heart. They have a good heart, they have a really good personality. So they managed to pull out some good guys, you know? Dek, aku lah nak cuci pinggan. Minta air pun ada. Thank you. Sekejap. Dek, tunjuk tak jadi nasi ayam ni, Dek. Enak nasi pun. Lemak. Macam mana pusing game dia? Kau terbalik tak ada foto. Si lemak. Dek, esok kau nak buat lagi ke? Buat lagi. Macam tu aku sponsor lah kau punya ni untuk esok punya. Esok nak apa?
Tak tahu. Kau beli je lah. Ini untuk hantar ke mesa. Yelah. Tak apalah, kita pergilah beli bahan ni untuk esok. Okay. Kan? Lepas tu ayam ayam daging kau untuk rumah tu. Dan kau bawa aku kat belakang tu. Pasal ayam tu. Tanya bila aku bawa kau pergi situ. Orang kat situ macam Anju ke? Tahu aku Anju level-level jaya berusaha. Apa Anju buat kat Zimat? Aku suka macam banyak benda kat situ. Nak beli situ? Haa. Aku nak beli kunyit. Sebab sayur dia best kat situ juga. Hmm. Aku nak beli sayur, ketumbar dia fresh hari tu. Aku nak beli ketumbar, aku nak beli... Ketumbar kat pasar lagi, masalahnya. Alah, kat pasar? Nak pergi pasar? Sekarang kau apa? Sekarang kau apa? Empat je. Nak pergi pasar? Boleh? Anju tak cukup mancung ke hidup tu? Ini bukan pasal mancung tak mancung. Kau faham tak? Mancung sangat. Mancung. Anju should start your own podcast. I think so, right? I think I should. Kenapa lelaki onani? Adakah berdosa untuk onani? Jadi kenapa anda sentiasa judge wanita? Kenapa apa alasan dia awak onani kat rumah sambil tengok porno? Sangat. Oh, cerita sangat. So, level sangat awak berapa? Sampai awak kena ada onani dah puas sampai tu awak judge betina. So, berapakah level sangat kaum lelaki? Louder? Sentiasa sangat, faham. Okey, adakah sebab itu anda sentiasa curang dengan bini awak walaupun bini awak sangat hot di rumah, masak sentiasa kenapa? Ha. Ya, betul. Oh, thank you for the gift. Oh, tak cukup satu. Tapi kenapakah bini anda sangat cantik di rumah tapi anda curang dengan dia dengan perempuan yang sangat hodoh, siap order dari Aceh lagi? Kenapa? Benda tu pernah jadi kat gua, okey. Kenapa? Oh, sebab awak desperate. Oh, awak desperate. Thank you. Oh, jadi DJ mesti tak. Oh, awak desperate. Faham. Maknanya lelaki ni tak akan cukup dengan muka, ya? Tak cukup dengan muka, dapat bini. Baik, apa tak cukup, ya? Faham. Apa tadi? Lelaki semua suka caca baik tapi semua tak guna. Faham? Oh, itu memang betul. Tapi tak apalah, kita di sini di podcast saya Zarina Anjuli hari ini. Kita bukan untuk nak judge kaum lelaki sebab bukan kaum lelaki sama. Ada yang baik, okey. Yang tidak baik tu kita tolak ke tepi. Kita simpan kamar yang baik. Mana ustaz-ustaz tadi dalam podcast aku yang masuk tadi? Ingat akhirat, ingat Allah tadi, kita kumpul-kumpul yang tu. Mana tadi? Mana tadi ustaz-ustaz tadi yang dalam live aku? Ha kan. Tadi lah, but actually yeah, I really think thank you. Okay, I really think I should have my own podcast. I think I'm gonna do it soon. But then my podcast is gonna be really fun. It's gonna be like sambil makan and we just gonna talk shit and like nothing so serious, but it's like gonna be fun. Do you think so? But I don't wanna. Maybe I can do a podcast. Tapi I start daripada kat TikTok or IG dulu, you know? Kan? Mm-hmm. And then do you want me to get hati-hati ramai HIV sekarang. Betul. That is true. Okay. So, pada kaum lelaki kat luar tu, kau ingat untuk balut korang punya whatever that you have there. Thank you, Mimi. Anju, siapa hantar? Ada cousin yang hantar. Mengubah ciptaan Allah itu adalah haram, Kak. Oh, ya, Malik. Itu semua orang tahu, Malik. Okay, semua orang tahu. Aku ubah hidung kat situ. Kita orang semua tahu tu, Malik Takim. But also sebagai lelaki, kau tahu tak onani tu haram, tengok porno tu haram. And jangan cakap kau tak buat. Tengok berapa seksi pun haram. Macam mana kau boleh sampai dekat IG aku, aku punya live? Aku pakai macam ni, macam mana kau boleh sampai dekat TikTok live aku? Cantiknya love ni, thank you. Macam mana kau boleh sampai dekat TikTok live perempuan seksi ni? Kan? What are you looking snooping around to my TikTok? Looking like this? What are you doing snooping around my TikTok live early this morning? Kan? Nak cuci mata, cuci lah. Hi Rin, thank you so much for the gift. Louder! Nose threading though, don't do nose threading. Okay, Anju the best, ya Allah. Jauh lagi dia the best. Thank you. Rin, thank you. Sakit tak? Sakit tu macam tak selesa geli-geli jubur lah macam tu. Dek, kita nak pergi pasar, dek. Okay lah, pinjam t-shirt dek. T-shirt besar sikit. Malu pula kau nak pergi pasar macam tu. Oh, tahu malu. Tahu kau Anju malu pakai seksi. Tahu kau malu. You tahu. Tengok tempat lah. Kita pergi pasar, tempat kat kampung. Takkan nak pakai macam ni. Tengok tempat lah. Kita tak adalah nak pergi pasar. Macam ni. Tak adalah macam tu. Kan kau ni pun. Kau ya pun. Aku sedar lah diri. Takkan aku nak pergi pasar kat kampung ni pakai macam ni. Aku tukar lah. Sekejap pergi pakai t-shirt besar. Thank you. Sekejap aku tunggu kemas dia.
Ah, jom. I nak beli. Aku nak beli kunyit. Aku nak beli orange. Aku nak beli celery. Nak ketumbar. Kau nak beli apa, dek? Oh, kalau orange, kena pergi pasar raya tu lah. Tak apalah. Kalau cerita aku beli je kunyit. Kunyit, celery. Asalkan kunyit. Kunyit ni cepat. Aku nak kunyit hidup. Aku nak blender. Aku nak minum. Akak tahu tak maksudnya akak berani cabar Allah? Saya tak tahu apa maksudnya. Tolong awak jadi seorang Muslim yang baik, Malik, Takim. Saya percaya ke awak boleh datang sini dinilai untuk membimbing saya. Awak tahu tak besar pahala awak kalau awak datang untuk membimbing seorang janda yang kesunyian dan kesesakan. Faham tak? Besar pahala kau, dek. Kau datang bantu ibu tunggal. Tak perlu dengan duit, tapi dengan akhlak, dengan ilmu agama. Besar pahala kau, dek. Kau nak buat pahala tak sekarang? Ha, kalau kau berjaya bawa aku bimbing ke jalan yang benar, kan? Besar pahala kau, dek. Ha, kita jangan cakap-cakap je. Datang, aku kasi aku punya alamat tadi. Bimbing, bawa aku. Besar pahala kau, dek. Syurga tempatmu. Ha, ha. Allah punyalah sayang. Ha. Kan? Kita, wahai kaum lelaki, cakap semua boleh cakap. Munculkan diri anda. Ha. Cakap semua boleh cakap. Pakailah tudung, eloklah nak. Cakap semua boleh cakap. Munculkan diri anda. Bimbing kita kaum wanita. Tunjukkan arah kiblat di mana-mana. Bawa ke surau. Tunjukkan kejantanan Islam anda. Ha. Ha. Ha, kunyit hidup tu untuk apa? I minum air kunyit hari-hari. It's very good and plus it's going to heal my nose better because I prefer a natural ubat-ubat. I prefer a natural remedy. Korang tahu tak Allah dah turunkan semua sayuran dan all these herbs? I eat fresh garlic every day. I drink fresh kunyit every day. I eat fresh ginger every day, just like that. Korang tahu tak? Kunyit tu Allah dah turunkan. That is nature's antibiotic. You makan tu hari-hari. I blend dengan juice. I drink just like that. Memang rasa macam tahi babi. But it's very good for your body. I'm telling you. God has turunkan benda-benda ni. Kau tak payah nak ubat-ubat dari farmasi tu sangat. Kecuali calcium pill ke. Ya, yeah, okay. Or vitamin E, vitamin C. Yes. Tapi kunyit tu sangat-sangat bagus. Kunyit. Okay. Kunyit tu, kunyit kadang-kadang tu campur dengan orange, celery and make sure korang minum dengan ketumbar. Ketumbar tu boleh buangkan heavy metal and mercury dari badan. Buah ulang boleh buang angin. Wah, ulang boleh buang angin semua dalam badan. It's really good. It's really good. Campur jus memang sedap, ya. Okay, baik, lepas ni buat thank you. Daun ketumbar atau biji ketumbar? Daun ketumbar sayang, daun ketumbar. Daun ketumbar. Kalau korang nak tengok, I post banyak. Banyak ni. Banyak dekat Anju punya IG ataupun dekat TikTok. Banyak Anju buat resepi. Come on, korang ikutlah resepi Anju. I do a lot of resepi. Resepi sedap-sedap. Resepi salad sedap-sedap. Kalau korang yang tak makan kalau korang yang tak makan salad pun tak makan sayur, korang tengok Anju punya resepi, mesti korang suka. Anju buat resepi jus, resepi makan, sayur banyak-banyak sedap. Aduh, Khairil. Okay, berikan tepukan kepada Khairil. Banyak penjilat perempuan ni yang haram disupport. Okay, first of all, tak ada orang pun kat sini tengah jilat siapa-siapa. Otak engkau je kotor terlintas perkataan penjilat tu, which is very disgusting. It's very disturbing. Very not cutesy. Very not classy. Why would a guy use penjilat perempuan? Kalau kau guna ayat tu, nampak sangat kau ni memang kaki jilat. Okay? And you know that's not very mindful. And sometimes kan, bukannya diorang support, ada je 2-3 yang tegur. Mana ada semua orang support? Dari tadi ada ustaz-ustaz masuk yang tegur. Alhamdulillah, that means they still care. That means they still nak tengok wanita Melayu Islam dia to still nourish and flourish. Alright? But then you should have said that about lelaki yang lain. Okay? That shows you are not very cutesy, not very mindful. Faham tak? Ha.
Engkau nak apa Khairil? Kau nak piala ke? Okey, kau jantan yang paling gagah dekat aku punya TikTok ni. Eh, dia rabat pencilat perempuan. Aku nak jadi hero. Okey, berikan tepukan kepada Khairil. Dia nak jadi hero TikTok live aku. Tolong kasih dia tepukan. Okey, Khairil, you are the hero of the day in my TikTok live. Okay, Khairil, you are the hero of the war of today. Our Islamic war hero on my TikTok live. Yeah. First of all, how the hell you end up on my live? Tell me. First of all, how the hell did you end up on my TikTok live? Kalau bukan kau yang geli nak tengok aku macam ni. Okay. So anyway, guys, I gotta go. I don't know anything about this Dai Said guy. Who is this guy? I don't know. People talking about him. I don't know what he did. I don't want to do it. I don't know. I don't want to know. Please don't get me involved in what Dai Said. What is that? I don't know. Kapusino nak perbuatan akak ni membenarkan sabda Rasulullah thing first. I don't know what are you talking about because I don't know all this short term words. But thank you Malik Takim for your reminder. Very mindful of you. Very nice. Thank you. Maybe malam ni you boleh kasih tazkirah dekat I, datang kita solat sama-sama. That would be nice though. That would be nice. So I know that you really mean it. You really want me to change? Not just you just trying to come on my TikTok and just saying it, but you're actually proving it with words and your actions. I will DM you my phone number. I would love for you to come and for us to pray together. That would be nice. Mana tahu you are my jodoh. Oh, Khairil, patutlah dalam neraka banyak wanita. Oh, berikan tepukan kepada Khairil. Hero TikTok kita hari ini. Oh, dalam neraka banyak wanita. Berikan tepukan kepada Khairil. Yes, okay. Okay, sayang. So, your task now, tugas anda hari ini, Khairil, untuk make sure perempuan tak banyak masuk ke neraka. Itu engkau punya tugas sampai kau mati. Macam mana kau nak buat tu, aku kasih suggestion. Kau start dengan keluar membimbing wanita. Bukan, kau tak boleh buat macam tu. Kalau kau tiap-tiap pagi masuk live perempuan seksi macam aku, macam mana kau nak kasih tazkirah agama kat luar tu? Sebab aku sibuk duk tengok live perempuan seksi pagi-pagi buta berjam-jam. Macam mana? Kalau kau nak perempuan banyak dalam syurga, kau kena keluar. Kau kena jalankan kerja amal tugas Allah engkau. Bukannya pagi-pagi tengok TikTok perempuan seksi, tak jalan kerja kau macam tu. Tak jalan kerja kau macam tu. Lelaki buat maksiat sorok-sorok. Betul. Okay guys. Lelaki yang masuk ni semua nak cuci mata tapi acah baik bagi nasihat. Betul. Okay, saya doa. Thank you. Okay guys, I gotta go. We are going to pergi pasar. And then korang nak juga video tak pasal jus tu. Okay. Banyak nak penunggang agama. Okay guys, I see you later, okay. I nak buat jus sekejap.